Hey guys, hari ini kita akan review movie terbaru Bobo Boy the Movie. Dan hari ini kita ada pakar film animasi kita. Terima kasih kerana menjemput saya, Abang Faizal. Selamat yang amat tersohor daripada Universiti Tuan. Tuan Faizal, yeah. Daripada Universiti Jakarta Sosodoro. Sah. Hey, oh, let's go. So, Bobo Boy ni apa sebenarnya? Saya tak pernah tengok Bobo Boy. Jangan sesekali mengatakan apa. Ia adalah apa? It's the thing now. Adalah apa sebenarnya? Terima kasih, Cik Nick N-I-K. Bobo Boy the Movie adalah suatu fenomena yang akan menggegar Malaysia dan beberapa kawasan terpilih di Asia Tenggara dalam masa beberapa bulan ini. Sebuah filem yang mengangkat martabat industri filem animasi di Malaysia. Dia bukan Angry Bird, ya? Bukan, jangan sesekali. Dia bukan Angry Bird. Dia adalah satu filem yang besar sebenarnya. Besar mana? Dan hari ini saya akan review atau memberi 5 highlight kenapa filem ini wajib ditonton oleh semua masyarakat Malaysia. Boleh? Bukan torrent, ya? Bukan. Kurang ajar. Bukan. Bukan torrent. Bukan. Kalau tengok kat YouTube pun tak boleh. Semua harus dan wajib tengok di pawagam berdekatan. Menurut sumber yang saya dapat terus daripada Tuan Nizam Razak sendiri, director filem Bobo Boy the Movie ini, ia akan ditayangkan di 99 program seluruh Malaysia. Kenapa 99? Itu adalah rahsia. Dekat KB Mall ada? KB Mall tu apa? KB Mall Kelantan. Itu kena check kat local listing. Boleh kita teruskan dengan review kita? Boleh, sila. Okey, sebelum saya nak tanya, awak dah tengok belum? Saya tak pernah tengok selain Bobo Boy. Adakah awak akan tengok filem ini? Atau perlu diyakinkan? Saya sebenarnya tak yakin. Jangan cakap. Biar saya yakinkan awak. Okey? Sebab pertama, kenapa siapa tuan? Tuan Nick tadi harus tengok kerana ialah sinematografi atau sinemascope. Selalu ni kita tengok Bobo Boy di television. Tak kisahlah television anda. Saya tengok YouTube. Rumah tak ada television? Tak ada. Ya Allah, Allah. Nanti kita dapatkan tajaan TV untuk Tuan Nick. Host sepatutnya ada TV kat rumah. Sila. Bila kita tengok di wayang, di pawagam ataupun nama pendek untuk panggung wayang gambar menurut kata P. Ramli, panggung agam, sinematografi agak dramatik, epic. Sebab kita selalu tengok kuasa api, kuasa angin, kuasa air semua dekat TV kan? Tu dia macam Captain Planet. Bigger. Dia sebab sinematografi dia memang excellent lah. Super surround sound everything. Kita tengok wayang. Itu nombor satu. Nombor dua, karakter-karakter baru. Kalau selalunya Bobo Boy lawan dengan Adudu, lawan dengan, you know, those normal punya villain. Kali ini kita ada musuh baru. Siapa musuh baru? Saya hanya akan review satu nama saja. Saya takkan spoil. Kita ada kumpulan tengkotak. Tengkotak? Tengkotak. Tengkotak? Ya, tengkorak dengan kotak, you know. Tapi saya akan review. Tapi ini adalah satu villain yang dicipta, yang dimunculkan khas untuk film ini saja. Cool. It's like, bila you tengok satu superhero datang dengan satu team, bisa lawan satu lagi team atau seorang superhero penjahat. So macam Avengers ni? It's bigger than Avengers. So macam Justice League kan ni? It's bigger than Justice League. Sebab Justice tak keluar lagi, mana awak tahu? Watch the movie first, Bobo. Saya dah turun, ada yang versi Rusia gitu. Dan lagi satu, saya dah pernah character, old character akan ada new characterization. Macam kalau you dapat lawak macam ni kat TV. Bila tengok wayang, dia berlawak di sini. Plot twist lah? Ya. Nice. Keyword dekat sini adalah lawan dan lawak. Balance. Lawan adalah sama banyak dengan lawak. Dan orang Malaysia suka benda ni. Action dan komedi tu balance. Itu sebab nombor dua. Nombor tiga, storyline. Dia ada macam momentum ataupun gelombang emosi. You know, like dia lawak, lawan, gelombang emosi. Gelombang emotional wave. Daripada mula tajuk keluar sampai ke end credit, ada gelombang emosi. Soalan, dalam movie ni ada Stanley tak? Itu kena tengok. Tapi Stanley yang saya kata ada, tapi bukan Stanley yang selalu kita tengok dalam Marvel. Stanley tu muncul kat Dato' Abah. Tapi you kena tengok lah. Alright. Dato' Abah ada muncul, tapi ini bukan Stanley. Stanley yang lain. Okay? Kalau tak tahu juga, Acik boleh komen kat bawah. Kita jawab kan? Poin keempat. Okay, poin keempat. Soundtrack. Oh ya. Soundtrack ataupun original music. Soundtrack sebenarnya dalam bahasa Melayu adalah bunyi runa. Bunyi runa? Ya, yeah. Kau tak pernah dengar kan? Tak pernah dengar. Kenapa tapi bunyi dia runa? Aku tak tahu. You kata jadi mimpi. Bukan kunut eh? Ya, by the way, soundtrack atau music film ni adalah ada daripada The Massive, kumpulan yang very big in Indonesia. Cool. Dan kita ada our very own Bang Face. Excellent soundtrack. Nice. Yes. Hari tu yang kita tengok review untuk press screening tu, diorang ada turun. Diorang ada buat show. Diorang buat show. Saya tengok yang first special screening 20 hari bulan. Nice. Dia ada 20 dengan special 27 hari bulan. Kita tengok yang paling awal.
dan memang syok. You have to watch it lah. Kita tengok sendiri dan percayainya. To believe it. Percayainya. Itu direct translation eh. True. Daripada Google Translate. Anyway, nombor 5, ini yang antara yang paling penting sekali adalah it's very refreshing. Kita dah tengok first, second season and third season of, you know, Boba Boy. Oh, dah 3 season. Dah 3 season. And then kita ada Boba Boy the movie. Lepas you tengok Boba Boy the movie, you akan tengok something else. What's next? Tapi sebenarnya Nizam Razak, director dengan tim Anime Monster Studios dah reveal after Boba Boy the movie, kita ada Boba Boy Galaxy. Oh, yeah. Bukan season 4 tapi Boba Boy Galaxy. It's like ni macam Ben 10 jadi Ben 10,000 ke? You have to see for yourself. It's bigger than Ben 10. It's bigger than, you know, whatever you want to say that came out from your mouth. It's bigger than that. Sebab apa? Besides that, dia juga akan keluar dengan a few merchandising lah. I dengar ada macam toy, theme park. Theme park? Yes. Dalam theme park tu kita ada Smurf, kita ada a few international licensing. The only one, rumah Boba Boy ialah dekat Perak tu ialah Boba Boy. Nice. So, itulah dia. 5 benda. Saya dah cakap dalam 10 pun boleh. Tapi, these are the 5 highlights untuk mereka yang belum tonton Boba Boy. Sebab utama, kenapa kena tengok. Dan you kena tengok juga. Ya? Sebagai seorang sarjana, ataupun pakar filem animasi, saya tak syak lagi filem ini adalah di atas kategori, di atas kelasnya tersendiri. Cool. Ya. Saya bagi 5/7 untuk Boba Boy. Macam mana awak nak bagi bintang kalau awak boleh tengok? Saya yang patut bagi. Saya bagi 5/7. Daripada aku dah kasi 5/7, macam mana kau boleh kasi 5/7? Sebab saya dah tulis dalam skrip tadi. Saya yang sebut, kenapa awak sebut? Okay. That is my line. 5/7. Boba Boy, saksikan. Ya, tonton di program. Ya, tayangannya bermula pada 3 hari bulan Mac ini. Ya? Termasuk awak sekali. Kalau tak ada duit, saya bayar. Nanti claim dekat bos. Boleh, boleh, boleh. Okay, okay. Sekian saja. Silakan, close rancangan. 5/7. Sembang Pop Review. Assalamualaikum. Terbaik.